Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera bertemu lagi kita dalam Sains Tingkatan 3. Jadi minggu lepas kita telah belajar sedikit tentang bab 6 iaitu elektrik dan kemagnetan dan kita masih lagi dalam subtopik 6.1 iaitu penjanaan tenaga elektrik. Jadi minggu lepas kita dah tahu bahawa okay, sumber tenaga ni boleh kita bahagikan kepada dua jenis iaitu sumber tenaga yang boleh baharu dan juga sumber tenaga yang tidak boleh baharu. Kemudian kita juga turut sama mempelajari tentang jenis-jenis uh, sistem jenis jana kuasa yang ada di negara kita. Okey, kemudian kita juga belajar tentang uh, bagaimana proses untuk menjana tenaga elektrik. Jadi alat yang kita wajib ada adalah uh, generator. Okey. Uh, kemudian kita tahu juga bahawa uh, dalam generator ni terdapat dua komponen utama iaitu magnet uh, dan juga gegelung uh, dawai. Okey. Uh, kemudian kita juga turut membincangkan uh, tentang uh, bagaimana Uh, kita menghasilkan uh, tenaga elektrik di stesen jana kuasa cuma minggu lepas kita uh, sempat membincangkan tentang satu stesen jana kuasa iaitu stesen jana kuasa terma okay, yang menggunakan sumber tenaga tidak boleh baharu okay, yang menggunakan sumber tenaga tidak boleh uh, diperbaharui seperti apa diesel gas asli dan juga arang batu so daripada pembakaran uh, bahan api fosil ini maka uh, tenaga haba dihasilkan dan daripada tenaga haba tu Okey, dia akan hasilkan steam, steam tadi akan memutarkan turbin dan akhirnya tenaga elektrik dihasilkan. Okey, jadi pada hari ini kita akan menyambung, okey, menyambung perbincangan kita tentang a uh, lima lagi, okey, stesen jana kuasa uh, yang menggunakan sumber-sumber tenaga yang lain untuk menghasilkan tenaga elektrik. Okey, jom kita lihat satu per satu. Jadi, uh, para pelajar bolehlah merujuk pada buku teks masing-masing pada muka surat 167. Okey, so sesen jana kuasa uh, yang kedua yang kita akan bincangkan pada hari ini adalah sesen jana kuasa tenaga solar. So, kita boleh fahamlah kalau dia adalah sesen jana kuasa tenaga solar maksudnya ia menggunakan uh, sumber tenaga solar Okey, menggunakan sumber tenaga solar untuk menghasilkan elektrik. Jadi, uh, alat yang penting yang kita mesti ada kat sini adalah panel suria. Okey, so ini adalah panel suria. Biasanya panel suria ni kita akan letakkan dia menghadap uh, cahaya matahari lah supaya nanti dia akan memerangkap uh, sebanyak mungkin cahaya matahari. Okey, so mekanisme yang terlibat di sini adalah sinaran matahari yang telah diperangkap tu tadi. Okey, uh, akan uh, ditukarkan kepada Okey, uh, tenaga elektrik. Jadi kita faham kat sini, okey panel-panel suria nanti dia akan tukar ke tenaga cahaya matahari kepada tenaga elektrik. Maka uh, kita dapat tengok kat sini perubahan bentuk tenaga yang berlaku adalah daripada tenaga cahaya kepada tenaga elektrik. Yang mana kita tahu juga bahawa tenaga solar ni adalah uh, tenaga yang bersih kerana ia tidak melibatkan pembebasan uh, asap ataupun gas beracun yang boleh merosakkan alam sekitar. Okey. Kemudian kita masuk kepada okey stesen jana kuasa yang ketiga okey iaitu stesen jana kuasa hidroelektrik uh, okey jadi kita tahu bahawa hidro ni, uh, eh. okay, ni adalah air eh uh, okey hidro ni adalah air okey maka kita faham kat sini untuk kita uh, dapatkan tenaga elektrik daripada okey stesen jana kuasa hidroelektrik ni yang pertama kita kena ada apa kita kena bina empang di mana Uh, pada empangan ni kita akan menakung air ataupun kita akan menyimpan air tu kita akan menahan air tu uh, kemudian kita dapat kat sini ada terowong kuasa uh, di mana sini nanti air tu akan uh, bergerak air daripada kawasan tinggi akan bergerak ke kawasan rendah okey dalam uh, kelajuan tertentu lah maksudnya air yang bergerak tu laju kemudian air aliran air tu nanti akan uh, memutarkan okay air yang mengalir turun tu nanti okey uh, dia akan memutarkan turbin Okey di mana putaran turbin ni tadi okey akan memutarkan uh, generator okey penjana uh, maka tenaga elektrik dihasilkan dan tenaga ni nanti akan dihantar ke menara elektrik dan kemudian daripada menara elektrik ni akan dihantarlah ke rumah-rumah dan bangunan untuk uh, kegunaan kemudian uh, air sungai tu nanti akan uh, mengalir semula ke sungai so kita dapat tengok kat sini uh, mekanisme yang terlibat ialah air tersimpan dalam empangan yang tinggi Okey, kemudian air akan uh, mengalir dari aras yang tinggi ke aras yang rendah. Okey, kemudian aliran air akan memutarkan turbin. Okey, dan kemudian penjana akan menghasilkan tenaga elektrik So, apakah jenis perubahan bentuk tenaga yang kita dapat perhatikan di sini? So, kita dapat tengok kat sini. Okey, perubahan bentuk tenaga yang berlaku ialah di mana tenaga kopi graviti ini dimiliki oleh uh, air. Okey, uh, air. Pada Kedudukan yang tinggi. Okey kemudian aa, air yang mengalir Daripada aras tinggi ke aras rendah ni. Okey so pergerakan Air tu aa, akan menghasilkan tenaga kinetik. Okey kemudian Aliran air akan memutar tenaga turbin juga turut sama Menghasilkan tenaga kinetik. Kemudian daripada perjalanan Turbin ni akan memutarkan penjana. Aa, kemudian penjana akan Menghasilkan tenaga elektrik. Okey. Kemudian kita pergi Kepada sesenjana kuasa yang menggunakan tenaga angin. Okey so dekat sini uh, ini kita panggil sebagai apa? Kincir angin. So uh, kalau kita tengok pada kincir angin ni dia ada bilah macam kipas. Okey kemudian dekat sini ada penjana. Okey dan biasanya menara tu uh, kincir angin ni dibina uh, sangat ting tinggi. Okey pada kawasan yang lapang dan memiliki uh, aliran angin yang laju. So, uh, mekanisme yang terlibat adalah udara bergerak ataupun angin yang bertiup tu nanti dia akan memutarkan okey bilah kipas. So, apabila bilah uh, berputar maka dia akan memutarkan turbin dan daripada putaran turbin tu uh, maka uh, akan mengakibatkan pencana ataupun generator tu menghasilkan tenaga elektrik. So, kita dapat tengok kat sini, okey, angin atau udara yang bergerak Okey, bilah yang bergerak dan juga putaran turbin itu tadi, itu semua adalah pergerakan. Maka objek yang bergerak dia akan hasilkan tenaga kinetik. So, daripada tenaga kinetik itu nanti berubah kepada tenaga elektrik. Dan sesin jana kuasa yang menggunakan tenaga angin ini juga, dia samalah macam sesin jana kuasa yang menggunakan tenaga solar tadi di mana Kedua-dua tenaga ini adalah tenaga yang bersih okay, dan bagus untuk alam sekitar. Okay, kemudian kita masuk kepada sesen jana kuasa yang kelima iaitu sesen jana kuasa yang menggunakan bahan api nuklear. So kat sini kita boleh tengok bahan api nuklear yang digunakan adalah uranium di mana apa yang berlaku Okey, so kita kena ada reaktor nuklear. So dalam reaktor nuklear ni, berlakunya tindak balas nuklear di mana tindak balas nuklear ni akan menghasilkan haba so daripada haba yang tinggi tu nanti dia akan memanaskan air so air bila panas dia terdidih dia akan jadi steam okey so steam yang bertekanan tinggi tu nanti akan dialihkan okey steam yang bertekanan tinggi tu akan dialihkan okey ke dalam turbin dan dia akan memutarkan turbin so steam yang memutarkan turbin itu tadi okey akan memutarkan uh, penjana iaitu generator nanti so generator nanti akan menghasilkan tenaga elektrik okey kemudian uh, steam itu tadi okey akan uh, terkondensasi okey dalam kondenser di mana dia menggunakan air laut okey untuk menyejukkan steam yang panas tadi So apabila deternasiasi dia, dia akan jadi air semula kemudian air yang sama akan digunakan semula okey akan dipam masuk ke kawasan reaktor nuklear ni dan akan di guna pakai berkali-kali okey uh, jadi kita dapat tengok dekat sini perubahan bentuk tenaga kat sini melibatkan tenaga nuklear okey iaitu uranium ni adalah bahan api nuklear Okey, so daripada tenaga nuklear tu tadi, tindak balas nuklear tu tadi, terhasil tenaga haba yang akan memanaskan air menjadi uh, steam. Kemudian steam akan memutarkan turbin. Okey, putaran turbin tu akan menghasilkan tenaga kinetik. Okey, so daripada putaran turbin tu nanti okay, akan uh, memutarkan, menggerakkan kegeludawai uh, dalam penjana ni dan memotong medan magnet. Maka tenaga elektrik pun terhasil. Okey, kemudian kita pergi kepada sesen jana kuasa yang terakhir iaitu sesen jana kuasa yang menggunakan bio jisim. So kita dah tahu bio ni uh, terdiri daripada sisa-sisa haiwan ataupun sisa-sisa uh, tumbuhan. Okey, sisa-sisa tanaman, sisa tumbuhan, maka sisa-sisa itu tadi kita boleh letakkan Okay, uh, dalam satu uh, bekas ataupun satu tempat macam tu di mana kita biarkan sisa-sisa itu tadi biogesin itu tadi mereput so daripada pereputan biogesin tu maka dia akan menghasilkan sejenis gas okey yang kita panggil sebagai gas metana so gas metana ni nanti akan dibakar eh. uh, gas metana ni akan dibakar maka uh, daripada pembakaran gas metana ni akan terhasil lah tenaga haba. Eh. Tenaga haba tu nanti akan mendidihkan air dan uh, menukarkan air kepada steam. Okay. Steam itu tadi Aa, seperti biasa, akan dialihkan ke turbin dan akan memutarkan turbin. Okey, so daripada putaran turbin, aa, maka aa, penjana dapat menghasilkan tenaga elektrik. Okey. dan seperti biasa juga lah, steam tu nanti akan masuk dalam kondenser. Okay, aa, dan dia akan jadi sejuk, dan tukar jadi air semula. Kemudian air tu nanti akan dipam semula dan diguna aa, pakai semula dalam sesen jana kuasa ini. So kita dapat tengok kat sini. Okey, mekanisme terlibat adalah metana dihasilkan oleh biogasim. Okey, kemudian air dididihkan menjadi steam. Steam memutarkan turbin. Kemudian penjana menghasilkan tenaga elektrik. So perubahan bentuk tenaga adalah tenaga kimia yang dimiliki oleh biogasim. Okey, kemudian daripada pembakaran metana akan terhasilnya tenaga haba. Okey, daripada Uh, steam tu tadi akan menggerakkan turbin, menghasilkan tenaga kinetik, kemudian penjana akan menghasilkan tenaga elektrik. Okay, so kalau kita boleh faham kat sini, konsepnya adalah sama. Okay, konsepnya adalah sama. Itu perubahan tenaga akhirnya akan menghasilkan tenaga elektrik. Okay, kemudian kita pergi kepada arus terus dan arus ulang-alik. Okay, so uh, di tingkatan 3 ni kita belajar, Ha, kita dapat tahu bahawa arus elektrik ni kita boleh bahagi kepada dua je jenis iaitu arus terus dan juga arus ulang alik. So arus terus ialah arus elektrik yang mengalir dalam satu arah sahaja. Okey, arus yang mengalir dalam satu arah sahaja. So contoh alat yang menggunakan arus terus adalah lampu suluh, kalkulator, kereta mainan, okey macam jam dan sebagainya. Dan contoh penjana atau pun tenaga elektrik yang menghasilkan arus terus adalah seperti uh, sel suria, akumulator. Akumulator ni macam bateri kereta eh. Kemudian uh, bateri ataupun sel kering. Okey, manakala arus ulang-alik okey ialah arus elektrik yang alirannya berubah-ubah secara berterusan. Okey, so kita panggil dia arus ulang-alik. Jadi alat yang menggunakan arus ulang-alik ni uh, kebanyakannya adalah peralatan elektronik yang kita guna di dalam rumah kita. Contohnya apa? Pemakan roti, penarik rambut, pendingin hawa, mesin basuh, peti sejuk, televisyen dan sebagainya. So, kebanyakan penjana tenaga elektrik ini adalah sesen jana kuasa. Okey. Kemudian kita pergi kepada uh, alat ini. Okey, so alat ini kita panggil osiloskop sinar katod ataupun nama pendek dia adalah Uh, OSK. So apa fungsi OSK ni? OSK ni adalah uh, sebuah alat elektronik yang kita boleh guna dia untuk menunjukkan perbezaan bentuk uh, graf, okay, arah arus dan juga perubahan wattan bagi arus terus dan arus ulang alik. Jadi kita boleh tengok dekat sini, uh, OSK ni dia ada banyak tombol. So kat sini ni adalah tombol kawalan keamatan untuk mengawal kecerahan. Tompok cahaya pada skrin ni adalah tompok cahaya pada skrin. Okey, uh, kemudian kita ada tompok kawalan fokus okay, untuk mengawal ketajaman tompok lah Kalau macam blur, uh, kita adjust dia bagi dia nampak lebih jelas. Kemudian kita ada tombol dasar masa untuk mengawal pergerakan tompok cahaya, mentasi skrin secara mengufuk. Kemudian kita ada tombol gandaan Y. Okey, this one, tombol gandaan Y. Okey, untuk mengubah magnitude ketinggian tompok cahaya, kemudian kita ada tombol pesongan Y untuk menyelaras kedudukan tompok cahaya secara menegak, iaitu atas ataupun pergi atas ataupun ke bawah. Kemudian kita ada tombol untuk pesongan X untuk menyelaras kedudukan tompok cahaya secara mengufuk. Okay, this one iaitu uh, kita adjust kedudukan tompok cahaya itu sama ada ke kiri atau ke kanan. Dan kita ada swiss arus terus atau arus ulang alik. Okay, kita pilih dia mengikut jenis input yang lah Input kat sini maksudnya uh, jenis uh, arus yang kita gunakan. Kalau kita gunakan arus terus, kita letak pada DC. Kalau kita guna arus ulang alik, kita uh, alihkan swiss itu kepada AC itu alternate current. DC tadi adalah direct current. Okay, so kita boleh uh, guna alat ini uh, di sekolah, di makmal biasanya akan ada. So kalau arus terus, uh, kita akan dapat bentuk gerah beginilah, straight line. Eh. Dan kalau dia adalah arus ulang alik, biasanya kita akan dapat bentuk begini. Ini menunjukkan uh, arus ini adalah arus ulang alik. Okey, pernah tak anda hadapi masalah berkaitan tenaga elektrik? Saya yakin kita semua pernah hadapinya kan? So, cuba fikir bagaimana cara kita nak mengatasi masalah tenaga elektrik ini. Okey, selamat maju jaya dan selamat belajar.